Selepas itu di Kedah kita lihat pula persiapan menghadapi musim tengkujuh dan banjir di Johor yang dijangka berlaku penghujung tahun ini. Bersama rakan penyampai Muhammad Afiq Anwar. Silakan Afiq. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Kira-kira 1,200 anggota bomber dan penyelamat negeri ini bersiap siaga bagi menghadapi bencana banjir berikutan musim tengkujuh yang dijangka berlaku akhir tahun ini. Dengan kekuatan aset sebanyak 45 buah bot penyelamat di seluruh negeri, 2 bot amfibia, sebuah ATV yang berupaya melalui jalan darat dan air yang mampu memenuhi keperluan bantuan ketika bencana. Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Johor, Penolong Kanan Pesuruhan Jaya Bomber Osman Abdullah, persediaan lebih akan diberi di kawasan yang sering mengalami banjir besar. Kita selalunya yang berlaku banjir ini iaitu seperti di daerah Mersing, daerah Keluang, daerah Muang, daerah Putu Tinggi dan juga Batu Pahat. Tapi kalau mengikut forecasting daripada meteorologi department, kita dipahamkan biasanya banjir ini berlaku dalam bulan 12, bulan 1 lah. Johor mempunyai 59 buah balai bomber, 28 daripadanya yang beroperasi sepenuh masa. Manakala selebihnya adalah balai bomber sukarelawan. Kewujudan 280 pasukan bomber komuniti dengan kekuatan kira-kira 3,000 anggota juga dapat membantu operasi. Sebab bila banjir, tuan-tuan, bila banjir besar ni, masalah kita ialah dari segi bekalan kuasa, bekalan elektrik sendiri terputus, telefon mungkin terputus dan sebagainya. Jadi bersama kita daripada daerah tu, kita lebih tekankan itulah. Pada satu-satu masa, seramai 400 anggota boleh digerakkan ke lokasi di seluruh negeri. Negeri ini mengalami banjir paling teruk pada penghujung tahun 2006 dan awal 2007, menenggelamkan 8 daripada 10 daerah di Johor. Sementara itu, Timbalan Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Dr. Fatimah Othman berkata pihak Kementerian Kesihatan juga bersedia menghadapi penyakit bawaan banjir. Jelasnya, kesedaran masyarakat mengenai risiko penyakit berkenaan perlu dipertingkat supaya lebih berwaspada. Biasalah, setiap kali banjir, kita memang bimbangkan penyakit-penyakit yang boleh merebak dengan mudah semasa banjir. Selalunya penyakit berjangkit. Selalu penyakit-penyakit yang disebabkan oleh air kotor. Air yang tercemar, sama ada macam taun, kepialu. Tambahnya, kaki tangan kesihatan di setiap daerah juga bersedia dan akan memberi taklimat berkenaan penyakit bawaan air banjir dari semasa ke semasa. Menurut Dr. Fatimah, terdapat 98 buah klinik kesihatan serta 264 klinik biasa bagi memenuhi keperluan kecemasan sekiranya berlaku banjir. Pengalaman berdepan banjir besar hampir 10 tahun lalu menjadikan penduduk terjejas banjir di Kota Tinggi telah membuat persiapan awal. Tinjauan RTM ke Kampung Tembioh mendapati penduduk sentiasa bersiap sedia untuk memindahkan harta benda mereka. Bencana banjir besar penghujung tahun 2006 lalu ternyata masih segar diingatan penduduk. Hampir sebahagian besar penduduk tinggal selai sepinggang akibat bencana itu. Barang-barang saya memang tak ada benda, semua dah saya kemas. Kita tak mahu terjadi masa yang kali kedua kan. Kita tak dah tahu, memang kita dah tahulah. Barang kat tahu atas siling lah. Kalau yang barang yang baru-baru ni tahu atas siling, sayang kan. Hari tu pun dah banjir, dah habis kan. Takkan kita nak biar lagi. Sementara itu, bagi peniaga, memohon pihak berkuasa segera memberi amaran awal untuk mengelakkan kerugian sekiranya berlaku banjir. Sebelum berlaku banjir, kita orang minta lah terlebih dulu, beri warning dulu, beri tanda-tanda akan berlaku. Jadi persiapan kita berjaga-jaga dengan keadaan yang akan berlaku. Lama yang lepas, kita cuma buat kemaskan perniagaan, kita dapat bantuan daripada ahli keluarga saja. Sekiranya ada, contohnya kalau Jabatan Bomba dan Penyelamat boleh membantu untuk buat cucian apa dan sebagainya, itu amat kami galakkanlah. Sekian paparan berita dari Johor, kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri.